Assalamualaikum. Selamat petang. 5 tips yang saya nak beri untuk geng-geng baru nak berjinak dalam motorsport. Tips yang pertama, anda kena pastikan kereta anda sihat. Tak kisahlah kereta standard ke, kereta dah modified ke, apa-apa kereta saja. Tak kisahlah kancing ke apa, tapi make sure kereta tu sihat untuk pergi ke track. So, nombor 2, pastikan anda kena tahu juga layout track Sepang ataupun track mana-mana anda nak pergi. Sebab apa? Sebab kalau tak tahu pasal track, masalah juga. Hari tu baru nak datang, hari tu baru nak belajar track, bayar entrance fee for nothing. Sekarang ni dah banyak dah senang. Betapa mungkin kita tengok video daripada YouTube ataupun kita tengok video daripada onboard siapa-siapa. Sebab bila dah nak datang track ni, confirm lah minat kereta, betul tak? Minat motorsport. So apa jadi? Belajar track. Kita tengok macam mana untuk kita improvekan diri kita. Jangan kita tengok berapa laju dia pergi, tak. Kita belajar ingat setiap corner yang ada kat dalam Sepang. Nombor 4 ialah pastikan anda fit. Okay, bermaksud bukanlah kata fit yang jenis kena jadi atlet, tidak. Anda kena betul-betul fit ialah sebab bila datang ke track ni, track temperature lain. Okay, tak macam dekat luar, macam kita dekat office contoh, kata mana kerja office ke mana kerja luar. So panas dia sangat berlainan berbanding dengan kita dekat luar. Last sekali, tips nombor 5, kena pastikan dan belajar cara set up tyre pressure. Bermaksud bila kita masuk track, kita kena tahu tayar apa yang kita pakai dan pressure apa yang sesuai untuk tayar kita. Hujan ataupun panas, berlainan dia punya set up tayar. Janganlah keluar sampai-sampai Sepang, tayar pressure tak check, keluar-keluar Sepang, maknanya nak keluar track daripada pit, terus tu dia tu tayar pressure 30 ke 32. Bila panas, kena faham tayar pressure akan lagi kembang. So bila berkembang, tak sampai berapa lap, komplain kereta tak ada grip, brake, tayar lockup ataupun tayar terkunci. So benda kita, kita tak nak. Berpunca bukan daripada mekanikal, kita kena cari punca daripada kita sendiri sebagai pemandu ataupun peminat tegar motorsport. So belajar macam mana nak set up tayar pressure masa sejuk dan masa panas. Benda tu insyaAllah kita sebagai driver ataupun anda yang peminat motorsport, daripada situlah anda akan boleh pergi lebih jauh. Tapi kalau datang track, tyre pressure gauge pun tak ada, susahlah. So tyre pressure gauge simple saja, boleh beli dekat kedai apa tu, kedai hardware ataupun kedai spare part. Kalau tak nak pun susah-susah, atau berhenti dulu ke stesen minyak sebelum masuk ke Sepang, ataupun daripada rumah berhenti kedai-kedai minyak mana yang check tyre pressure kita. Bermaksud dia ada dia punya range yang ikut pada kesesuaian kita dan tayar apa yang kita pakai. Okay, sekian, terima kasih.